Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to EasyFast. Fast. Terima kasih kepada yang telah menekan subscribe tombol loceng. Bagi yang belum, jumpa-jumpa telah -jumpa menekan subscribe dan tombol loceng. Baik, pada entry kali ini yang berkenaan dengan dua perkara. Yang pertama, permohonan Sarah dan yang kedua, kemaskini di Sarah. Jom, kita jelaskan perkara ini supaya kita faham. Sepaham-fahamnya. Jom, kita mulakan. Baik, video ni dibuat khas eh, berdasarkan terlalu banyak komen yang berkenaan dengan dua perkara tersebut eh, pada video-video yang sebelum-sebelum ni. Jadi, ini adalah satu video penjelasan dan panduan tentang dua perkara tersebut. Eh, permohonan SARA dan kemas kini SARA. Baik. Yang pertama, permohonan SARA. Faham perkara ini dengan jelas. ya. Eh. Sebabkan asas rahmah tidak memerlukan apa-apa pendaftaran ataupun apa-apa permohonan. Okey. Dalam maksud yang mudah kita nak faham, ya. Eh, SARA ialah tambahan kepada STR. Jadi sekiranya kita dapat STR, ya, lulus STR, maka kita berpeluang untuk terima SARA. itu dah. Jadi segala permohonan, segala kemaskini hanya pada STR sahaja. SARA tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa yang anda boleh buat untuk SARA kerana SARA tak ada permohonan. Eh, SARA berkait dan ber, apa? berpaut berkaitan dengan STR lulus STR, dapat STR, maka adalah peluang untuk dapat SARA. Tak kira lah SARA kategori apa sekalipun, sama ada miskin dan miskin tegar ataupun bukan miskin dan bukan miskin tegar sekalipun. Ya? Eh? Ha, bapak segala benda ni ialah STR. Segala permohonan ialah melalui STR. Okey, jelas lah. Eh? Ya? Jadi, tak ada apa-apa permohonan pun untuk memohon SARA. Sekiranya kita layak, kita akan dimaklumkan dengan kelulusan lulus dan tidak lulus saja. Eh? Okey, baik. Jelas lah. Eh? Itu tentang Pembawaan Sarah. Sekarang kita pergi kepada kemas kini Sarah pula. Okey, kemas kini Sarah ramai orang bertanya. Okey, aku jelaskan ya. Kemas kini Sarah sebenarnya merujuk kepada kemas kini SDR. Eh? Untuk Sarah, tak ada apa yang anda boleh kemas kini untuk Sarah. Tak ada. Eh? Bukalah di portal MySTR sekalipun, tidak ada ruangan untuk kemas kini Sarah. Tapi hanya ada untuk kemas kini SDR. Okey. Eh? Jadi bermaksud ya, apa maklumat yang kita kemas kini dalam STR akan memberi impak lah kepada Sarah SARA itu sendiri. Seperti contoh ya, kategori adakah berkahwin ataupun bujang. Kerana amount untuk kategori bujang dan isteri rumah berbeza untuk SARA dan juga STR. jadi kalau kita nak buat kemas kini apa-apa pun, melalui STR saja. Ya. Untuk SARA tidak ada kemas kini. Walaupun untuk SARA kategori Uh, bantuan tunai ya eh, untuk yang bukan miskin dan miskin tegar ni 150 untuk bujang dan warga emas dan 300 isi rumah untuk isi rumah ni tidak ada apa benda pun yang anda boleh kemas kini kan eh dan kita harus ingat ya eh, kemas kini yang dibuka sehingga 30 hari bulan November merupakan kemas kini untuk STR tahun hadapan tahun 2025 eh jadi sekiranya anda ada membuat kemas kini untuk uh, STR 2025 ia akan memberi Uh, kemas kini baru untuk STR 2025 eh? untuk Sarah ini masih lagi menggunakan bekalan data yang ada pada STR pasal 4 itu dia, Nak semua faham ya eh? bagi yang bertukar kategori uh, status eh? uh, perkahwinan tu kan daripada bujang menjadi berkahwin, ada ramai yang bertanya adakah Sarah bantuan tunai -off ini akan dapat dalam kategori isteri rumah jawapannya tidak anda akan mendapat dalam kategori bujang seperti mana yang anda dapat pada kategori fasa 4 yang baru lepas. Ya, ha, maklumat yang dikemas kini itu yang tutup pada 30 November ini merupakan untuk pelaksanaan STR tahun hadapan dan yalah, seperti bersangkutan lah, bila STR dia melibatkan SARA sekali untuk tahun 2025 bukan untuk 2024 ya? semoga jelas sebab ini adalah dua persoalan yang terlalu banyak dibangkitkan di ruangan komen sebelum-sebelum ni. Perkenaan dengan kemaskini STR tahun 2025, aku cuik sikit eh. ya. Okay, ini pun banyak orang bertanya, adakah perlu buat kemaskini ataupun tidak. Eh, aku rasa benda tu telah pun dijelaskan dalam kenyataan tersebut, tapi masih ramai yang kurang jelas. Okay. Anda tidak perlu buat kemaskini sekiranya tidak ada apa-apa yang anda perlu kemaskinikan. Eh? Tetapi anda perlu buat sedikit kemas kini atau at least semakan sekiranya anda langsung tidak pernah membuat kemas kini maklumat anda ya, eh, tiga tahun berturut-turut. Maksudnya tiga tahun berturut-turut ke belakang. Ha, kena faham ya? Eh? Jadi bermaksud kalau uh, untuk yalah, 2024 ada kemas kini, 2023 ada buat kemas kini, 2022 pun ada buat kemas kini dan anda tidak ada apa-apa perubahan sehingga sekarang maka tak perlu buat Ya, tapi kalau sehingga orang cakap 2020 dan ke belakang ataupun 2021 ke belakang anda tidak pernah membuat apa kemas kini, anda digalakkan untuk membuat kemas kini untuk mengelakkan daripada tercicir. Ya walaupun ada yang berkomen oh, daripada zaman Brim tak pernah buat kemas kini tapi tetap dapat aku tak nafikan ramai yang masih menerima tapi apa jaminan kita untuk kekal dapat sekiranya kita tidak buat kemas kini. Maka ayuh buat kemas kini ya sekiranya uh, belum lagi buat kemas kini kalau kan dah lama sangat tak buat kemas kini uh, kita jangan uh, yakin 2025 kita akan tak dapat walaupun dah lama tak kemas kini kita kena faham ya uh, tunai rahmah ni ialah sejenis uh, bantuan tunai bersasar eh. Ya. Uh, bukan untuk semua rakyat Malaysia uh, bukan 32 juta 34 juta yang dapat tapi ya, sekitar 8 juta saja 9 juta 8 juta maksudnya ia dipilih berdasarkan kriteria pendapatan serta status seorang individu tersebut ha. ok, baik itu saja, semoga jelas dengan apa yang dia sampaikan berkenaan dengan perkara ni ya? semoga bermanfaat untuk kita semua faham dengan lebih jelas sekian, jumpa lagi Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat bye